Okay, so body kita macam ni je lah. Last dia. Ha, maknanya aku dah dua kali tapi yang ada ni nampak? Dia sikit-sikit dia dah curi-curi dah. Ha, curi-curi simen dah. Ha, maksudnya kalau boleh sikit-sikit tak apa. Jangan besar macam ni simen kau tengok macam colour. Kalau boleh seeloknya semua primer dulu. Baik, balik. Okay, so kita dah gosok kita pasir. Kita akan masuk layer pertama. Let's go! Sebelum masuk layer pertama, kita akan sapu 6K. Nampak? Wax and degreaser remover. Untuk buang minyak, untuk buang kesan kesan simen, untuk buang kesan daripada habuk yang kita potong tadi. So kita kena lap je. Ha, ni takut cat tarik, untuk elak cat tarik. Kadang-kadang ada minyak kat bawah kan, kita sembur. Ha, lepas tu mulalah cat tarik. So seeloknya sebelum mula proses ni, sapulah dulu 6K. Sapu tina boleh bang? Boleh bang. Tapi saya takut cat tarik juga. Ha, takut primer ni tarik dengan tina. Biasa kita pakai yang ni je lah. Okay, tertarik semua pasir-pasir habuk-habuk yang ada menggunakan wax tadilah 6K. Saya panggil dia 6K. Okay, so let's go. Okay, so untuk colour kita pakai dua colour eh. Dia biru Semco. So colour bawah dan colour atas. Blue Semco ada dua star. Ni colour atas saya just beli 500ml je. Sebab colour atas ni dia macam colour yang kita sembur layang macam tu. Ha, begitulah kira-kira. So solid colour blue. Biru dia macam biru Doraemon tak silap saya. Saya pernah bancuh kali ni dekat YouTube lama saya. So yang ni kita akan tunjuk cara bancuh. Ratio berapa? Kita pakai ratio 1:1 bos. Apa yang 1:1 tu? Okey, senang kira kita pakai sudu. Maksud 1:1 tu adalah satu sudu warna, satu sudu tina. Untuk color biasa saya gunakan tina biasa je. Ha, saya pakai local tina je. Manalah pembuka tin aku, aduh. Memang kena kepak lah dengan aku. So ni solid colour dia, colour nombor 1. Dia pakai dua colour. Haa, ni colour dia, cantik tak? Biru Semco man. Okay, ni contoh eh. Contohlah saya nak pakai colour ni 1 2 ni contoh, 3 4 5. Okey, contoh 5 sudu. Eh, 5 sudu colour ni aku pakai. Okey, 5 sudu. 1 1, 1 sudu tina, 1 sudu clear. Jadinya 5 sudu colour, kita masuklah 5 sudu tina. Allah, hino nyo. Hei, bocor pula eh. Contoh-contoh saya punya perutut tak cantik jap. Kantina masuk 1 2 3 4 5. Settle. Gaul. Bila kata ratio 1:1 tu, cat ni memang cantik dah. Eh, tengok eh. Dia dah start kata angkat. Nampak? Dah cantik dah tu. Terus masuk je, Mat. Jangan tunggu lagi. Nampak? Ah, kan cantik. Kalau dia pekat, dia tak putus. Dia tak putus dia terus. Dia terus yalah dia pekat kan. Ah, ni contoh pekat. Pekat. Ha, nampak? Ini contoh yang tak pekat. Ketar-ketar sangat. Kalau rasa tak puas hati, nak lembut lagi, tambah tina lagi. Ha, kalau macam saya, saya pakai ratio 1:1. Tapi memang ratio 1:1 memang di-showkan untuk warna ni, okay? So saya akan bancuh penuh cup ni lah. Okay, bye. So kita akan masuk colour layer pertama. Let's go.
Sama nek, tak boleh buat test. So this is current situation. Biru color pertama, kemudian kita akan masuk color kedua dan kita akan bancuh color yang kedua. So let's go. Kalau nak beli color ni macam biasalah, boleh DM aku kat Shopee. Okay, Semco Blue nama dia. Mantap G. Let's go. Okay, so kita masih lagi sama dengan ratio 1:1, tapi kali ni aku tak tunjuk menggunakan sudu. Kita pakai ratio 1:1 congak je, Mat. Macam mana 1:1 congak ni? Simple as pimple, Mat, eh. Kau congak je. Congak macam mana? Congak lah. Kau agak-agak je. Okay, sebabkan ini contoh, sebab dia ratio 1:1. Boleh lah main congak macam ni. Kalau ratio 4:1, tak boleh nak congak, Mat. Susah. Okay, contoh dia macam ni lah. Contoh, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Harap tak tumpah lah. Ha, ni colour kedua dia. Colour dia pakai sikit base dia. Top dia. Top colour, eh. Ni top colour. Sebab colour dia lain sikit lah. Ha, macam ni je lah aku congak. Ha, aku curah. Ni bila dah lama kau akan biasa benda ni. Tak payah kira pakai sudu pun tak apa. Sebab ni nanti kau akan tahu dia, dia punya kepekatan tu. Pakai sini. So aku isi tina mesti pakai sini. Ha, satu-satu. Benda simple, Mat. Goal. Nampak tak? Tina yang sebenar. Ha, nampak? Ha, itu sukatan tu lah. Ataupun kau nak pakai penutup ni pun boleh. Kau nak pakai penutup ni ke boleh. Asalkan ratio dia 1:1. Satu sudu warna, satu sudu tina. Satu penutup warna, satu satu penutup tina. Macam tu je. Nampak? Bila kau dah biasa main, nanti kau akan tahu dia punya kepekatan tu. Okay, simple. So, sudu aku tak tahan dengan tina. Ni sudu baru. Aku pun tak tahu kenapa. So, untuk top colour ni, aku nak tambah sikit tina ST002. Biasa ST002 ni aku akan tunjuk dekat pakai clear yang. Tapi aku nak belanja sini sikit. Nak bagi dia buka, kurang kulit limau, kurang kasar, bagi dia lembut sikit. Kenapa tak pakai tu ST002 ni? Boleh bang, dekat warna boleh, dekat clear boleh, dekat primer pun boleh pakai ST002. Tapi ST002 ni mahal. So untuk jimat bajet, rendahkan kos. Macam ni lah cara dia. Okay. So kita akan masuk colour kedua. Let's go. Okay, so kalau tengok colour ni tak ada isi. Tengok kan tak ada isi macam mana. Dia tak ada warna macam tadi. Nampak? Colour dia halus. Ha, nampak? Bila tu kat sini, ha, dia akan jadi Semco Blue. Nampak? Colour dia macam minyak je. Colour dia memang tak pekat. So kena layan 2 ke 3 layer warna lah. Settle, eh. So aku tak boleh buat video. Yang ni aku memang nak kena fokus. Sekiranya aku tarik 3 kali ke sana, sampai bawah aku akan tarik 3 kali. Kalau tak, nanti dia berbelang. So, sama next. Royal, apa ni, Semco Blue C70 in the making, what not. So, let's go. Okay, so ni lah biru Semco. Ni biru base. Lain eh colour dia. Nampak? Tak sama. Yang tu ada minyak, tak masuk clear lagi. Kau tunggu sekejap. Mantap je. So kalau tengok ni kali pertama. Tapi kenapa aku tak teruskan kat untuk fog ni? Kau tengok, eh. Nampak okey daripada jauh. Tengok dekat sikit. Nampak, oh, kesan kertas pasir. Aku lupa, eh. Gosok kertas pasir 1,500 aku tinggal tu. Lepas tu hari ni aku masuk kali. Memang gila lah. 1,500 tak boleh, eh. Dia nak kena finishing 600 ataupun 800. Nampak? Kalau potong tak cukup, masuk kali dia nampak kesan kertas pasir. Tak nice lah. Nampak? Pakai modal lah. So yang tu kita stop. Yang ni settle. Semco Blue. Dah tak ada kesan kertas pasir macam mana? Barulah nice. Barulah baru. Okay, dah kering lah, kita dah boleh pegang lah. Ada abuk pula. So kita akan bancuh clear. Sambung next part untuk semua clear. Okay, so sekarang ni kita masuk part clear. Saya hanya menggunakan clear HS60 sahaja. HS ni apa? Hide solid. 2K hide solid. Hide solid ni macam mana? Dia kilat lah. Dia kilat lah. Superstar punya brand.
So boleh beli dekat Shopee saya. Saya ada jual juga color ni. Nak tengok power tak power clear ni. Nak tengok power tak power nak tengok dia power ke tak power. Sekejap lagi kita tengok result je lah. Kita tengok result motor dah siap polish ni. Kalau lepas warna tu normal bang. Ayah. So untuk clear ni pula ratio dia 2-1. 2 sudu, 2 sudu clear bersamaan dengan 1 sudu hardener. Korang yang pakai clear 2K jangan lupa isi hardener awak nak. Okey, sebabnya clear 2K memang ada hardener. Clear 1K yang tak ada hardener tu 1K. Tapi ada juga 1K yang ada hardener. Ha, tengok tumpah. Aduh, barang baru. So, ni tadi pakai sudu kan? Tengok ni. Sebab dia barang baru dan tumpah banyak, membazir kat aku. Settle. Kita masukkan hardener pula. Hardener 2-1. Contoh kan, ni contoh je, congak je. Lain bang, bekas ni dia punya kad atas kembang bawah nipis. Agak-agak je bang. Lebih tak apa, jangan tak cukup. Jangan tak adik teruk. Settle. Siap satu bancuhan clear. Kalau pakai sudu, 2 sudu clear, 1 sudu thinner. Lepas tu ramai yang tanya, bang, untuk thinner berapa? Macam mana thinner? Kalau awak tanya saya thinner berapa, 10% sahaja. Contoh kita isi clear 10 sudu, thinner hanya 1 sudu. Macam tu. Kalau kita isi thinner banyak, jadinya clear kurang. Jadinya tak kuatlah clear kita. Sebabnya kita lebih thinner. Okay, so untuk thinner memang saya pakai ST002. Okay. So aku anggap dia 2 sudu lah. Lebih kurang. Oh tengok. Ya Allah, kenapa semua tumpah buat clear ni. Allah ha. Sikit je. Kalau rasa nak kurang kulit limau, lebihkan sikit. Tapi isi kurang lah bang. Saya lagi suka pakai ST002 sebab dia kurangkan kulit limau. Okey. Masuk clear ya. Campuran clear sudah siap. Kita masuk part masuk clear. Ngam, putus-putus maksudnya dia dah cair. Jangan terlalu pekat. Kalau terlalu pekat nanti kulit limau lebih. Settle. Let's go. Okay Mat, biru Semco settle Mat. Biru Semco ni colour dia memang jahat wak Nat. Tengok. Allah. Bila gelap dia jadi lain. Bila cerah dia jadi lain. Biru Semco brother. Tunggu, aku custom stiker buat lepas ni. Nice eh. Gila bapak ah. Cun melecun. Aha. Okay, so untuk part plastik ni, barang yang tak ada colour lah. Memang plastik dia pun colour ni. Macam mana kita nak tahu plastik ni colour ni juga? Tengok dalam. Maksudnya plastik ni memang tak ada colour. Plastik ni warna grey macam ni. So apa yang kita kena buat? Kita kena gosok dengan kertas pasir 600 ataupun 800 dengan menggunakan air untuk jimat kertas pasir. Kemudian kita akan jadikan dia macam ni. Kita matikan colour. Okay, untuk barang plastik yang tak ada colour, memang kita kena pakai plastik primer. Ini belum gosok, ini dah gosok. Okay, macam tu je. Plastik primer macam mana? Sekejap lagi saya tunjuk macam mana sembur plastik primer. Kenapa wajib plastik primer? Kalau kita tak sembur plastik primer, kalau perasan Honda Cup yang tak pakai plastik primer, kita boleh tolak cat pakai kuku. Trap dia kata cabut. So plastik primer ni untuk gigit permukaan plastik, kemudian cat akan gigit atas primer tu. Okay, kena faham tu. Alah bang, tak payah pakai pun tak apa. Tak apalah bang, ikut awak lah. Kalau saya bercerita ni based on SOP untuk mengecat barang plastik.
Okay, so kalau kita tengok mudguard ni, ni mudguard Honda Petak, tapi aku nak pakai dekat Honda Bullet. Sebab apa? Sebab aku nampak dia punya depan ni lawa, ada cap, dia ada topi. Tapi kelemahan ni yang standard lah, motor barang lokal kan, nampak oh, dia ada bibir. So macam mana kita nak softkan bibir ni? Pakai grinder, mata kita basih, kita fitting cun-cun. Jangan bagi buruk macam ni. Okay, so let's go. Alah, lagi sekali lah. Au, cak. Okay, so bila kita dah siap polish primer ni, dah kering, dia jadi macam ni lah. Dia tak ada apa-apa pun. Dia tak, memang tak ada colour sebab dia transparent. So, dia dah ada protection daripada primer. So, kita akan masuk colour untuk next part. Ki, boleh ke malam masuk colour? Apa yang tak boleh je, Mat? Betul, dia rasa tak? Ya, dia main kanan. Okay, so ni salah satu contoh bila kita potong pakai getah pasir kasar, kemudian kita tak finishingkan dengan getah pasir biasa, dia akan jadi, nampak tu, kesan getah pasir. So macam mana nak settle masalah ni? Tak payah nak buang balik color, tak perlu. Kita just ambil getah pasir 600 ataupun 800, kita gosok bagi kata, kita masuk balik color Semco Blue. Nampak ni, dia ada kesan-kesan cala tu, nampak? Banyak tu. Ah, so yang ni kita kena betul-betul kan. Ikut atas ni. Tahun ni kau pek masuk selera. Pong pek masuk selera. Salih kan tak cik apa? Kenapa kalian ni kau? Dia lepas tarik tu kalau warap. Okay, so kita masuk part barang aksesori. Part barang aksesori ni aku nak buat colour hitam ataupun gold. So, daripada colour base ni, kita kena gosok mata colour, kemudian kita akan masuk epoxy primer untuk masukkan colour hitam. Kita jangan sembur terus. Kalau sekiranya kita sembur terus, dia akan menyebabkan motor cat mudah terkopak. So kita kena sembur epoxy primer. Sebelum epoxy primer, kita kena matikan colour menggunakan getah pasir 600 ataupun 800. Okay, so inilah prosesnya. Kita akan buka semua barang, kita akan primer dulu, kemudian kita akan masuk colour. So ini aksesori, kita kena cat colour lain supaya dia nampak eksklusif. Allah, hino kau. Drop it like that. Ada ruginya klik tombol subscribe, guys.